Hai Assalamualaikum, Salam Sejahtera dan Salam Anak Muda sekalian Okey, so kembali lagi korang bersama aku Afendi di dalam video aku yang terbaru Okey, so dalam video ni aku nak ajar korang macam mana korang boleh melabur pada hartanah yang betul Jom saksikan Okey, so kita pergi ke slideshow yang pertama Labur pada hartanah yang betul Sebelum tu aku nak perkenalkan diri aku bagi mereka yang tak tahu nama aku Afendi Okey, terima kasih kerana uh, menonton video ni di YouTube, Facebook aku dan Instagram aku pun ada dan social media link semua aku letak dekat description kat bawah dan kalau korang berminat korang boleh pergi ke website aku afendi.com slash testimonial kat situ aku ada letak orang-orang yang pernah menjadi klien aku Okey, yang supporting-supporting semua aku letak gambar kat sini Okey, pada tahun 2020 Uh, adalah sempat awal tahun ni mereka-mereka yang sudilah nak bergambar dengan aku tahun 2019 ada Jadi dalam video ni korang akan belajar sebab kenapa hartanah dijadikan sebagai alat Alat pelaburan korang lah Ataupun dalam kurungan bahasa Inggeris dia tools And then uh, kedua mulakan dengan sebab yang betul Ketiga cara mudah nak labur dengan betul dan last sekali, akhir sekali aku akan kongsikan uh, secara ringkas case study yang aku dengan klien aku lalui sendiri. Contoh pelaburan yang salah langkah. Uh, so, pastikan korang tengok sampai habis lah. Okay, kat sini aku nak kongsikan Maslow Hierarchy of Need um, uh, diperkenalkan pada tahun 1943 oleh Maslow sendiri. Dia bagi tahu bahawa manusia ni dia punya keperluan basic needs dia ada sikit je. Makan, minum, tempat berteduh. Itu uh, paling simple lah dan bila dia second naik second layer dia semakin kompleks dia perlukan uh, safety daripada contoh macam uh, dia perlukan rumah untuk anak bini dia ke keluarga dia ke dia perlukan uh, security daripada, daripada segi bentuk gaji pendapatan dia and then daripada in, segi insurance dia nak beli apa nak dapat pendapatan and then dia nak beli insurance so safety dia dan seterusnya uh, level 3 love belonging esteem dan last sekali self actualization kalau leader leader-leader yang ada kat luar sana kebiasaannya dia orang punya needs ni semua dah di fulfill lah sebelum dia orang nak tolong orang lain biasanya dia punya needs ni mesti dah uh, fully fulfill dulu so just kadang nak kongsi sajalah so kat sini kita boleh nampak eh pada layer pertama dan layer kedua kita perlukan hartanah maknanya property maknanya yang psychological diperlukan shelter lah paling kurang pun kan tempat berteduh mungkin dia boleh sewa dan sebagainya dan ke, ke level 2 dia perlukan safety maknanya dia perlukan rumah sendiri mungkin uh, dia akan fikir nanti dia tinggalkan anak bini dia kalau apa-apa jadi pada dia anak bini nak duduk kat mana kan uh, so safety kat sini aku boleh rumuskan bahawa hartanah merupakan keperluan asas uh, yang penting untuk manusia So sebab itulah kita nak melabur pada tanah sama ada untuk diri kita sendiri ataupun orang lain jugalah. So kita perlu mulakan pelaburan tu dengan kenapa. Okay, start with why dibawakan oleh Simon Sinek. Okay, Simon Sinek ni kalau korang tak kenal, dia merupakan um, well-known public speaker and then dia author juga dan juga uh, mentor untuk leadership. Okay, dia perkenalkan Golden Circle. Uh, lebih 10 tahun dah ni. Okay, kalau korang tak pernah tengok, mungkin korang boleh google Golden Circle yang dibawakan oleh Simon Sinek. Dia katakan kita perlu buat sesuatu dengan why, how, kemudian what. Kebiasaannya orang akan mulakan dengan what dulu, how, kemudian dan last sekali baru why. Okay, dan contoh yang dibawakan ialah Apple lah dalam dia punya TED Talk tu. Korang boleh google uh, di YouTube uh, cari. Simon Sinek punya start with why dia memberi impact lah kenapa korang buat sesuatu tu Okey, so sebelum kita melaburkan uh, melabur dalam hatana kita kena faham lah kenapa kita nak melabur tu kalau paling basic yang aku boleh fikirkan untuk korang ialah untuk tinggal tinggal sendiri okey dan family kan And then, yang kedua, umrah dan haji. Mungkin nak pergi haji private ke, gunakan property, dapat cash. Bila atas keuntungan ataupun cash flow tu, korang boleh register pergi ke umrah ataupun haji private ke kan. Ada yang gunakan untuk dana pencin, legasi anak-anak, pelajaran untuk anak-anak. Ataupun, kemudian korang boleh kembangkan sikit circle, mungkin korang senang sikit korang boleh bantu pula mak ayah korang pula untuk pergi umrah dan haji. Ha tu antara why yang aku boleh fikirkan lah. And then bantu adik-adik ke, bantu saudara mara terdekat, jiran-jiran terdekat dan orang-orang yang memerlukan. So itu antara sebablah kenapa korang belum uh, labuh pada tanah yang betul. Okay, ha ni uh, memang milenial suka ni bercuti ke luar negara atau pun beli rumah yang cantik, ada rumah banglo, ada swimming pool. Kondo uh, ke kan And then last sekali Pakai kereta Mewah Ni antara why lah Tak ada salah tak ada betul Setiap orang mempunyai uh, Why yang berbeza Yang penting ada why lah So kat sini aku nak uh, sun, Ambil kata-kata daripada Simon Sinek Very few people Or companies Can clearly articulate Why they do what they do By why I mean your purpose Cause or belief Okay So cadangan aku ialah Gunakan rumah, satu rumah uh, untuk satu dana pelajaran anak. And then satu rumah untuk satu dana pension. So let's say kalau korang suami isteri, korang perlukan dua rumah so that korang ada dua dana pension. Okay, korang boleh gunakan cash flow untuk uh, jadikan dana pension lah. Lagi-lagi kalau korang kerja private kan, tak ada pension kan, macam government kan. So korang boleh gunakan duit cash flow tu untuk perbelanjaan korang di masa korang dah pension nanti and then dua orang anak korang boleh gunakan uh, untuk dua dana pelajaran so total empat buah rumah ini cadangan saja eh. pada aku sangat logik lah ok dan kedua ialah how ok macam mana kita nak melabur pada hartanah yang betul tu ok so benda paling simple ialah korang belajar dengan pengalaman sendiri lah okay. Uh, tapi dia perlukan masa, uh, sama juga nombor 1 dan 2 ni perlukan masa cumanya uh, korang perlukan masa dan juga resources dari segi duit okay, korang melabur, salah, betul, korang tanggung sendiri and then, how, macam mana korang nak uh, melabur pada tanah yang betul korang boleh belajar dengan orang yang telah berjaya uh, to, so tu uh, option yang adalah So, siapa orang-orang yang berjaya ni? Aku suka kongsikan lima orang ni lah. Aku pernah post di dalam Instagram aku. Korang boleh follow. Malaysian underscore properties. Okay, lima orang ni memang pada aku uh, proven, track record. Dia pun open untuk mengajar pasal property. Okay, Saiko um, Kairi. salku Kairi ni yang aku tahu dia uh, lawyer hartanah. And then Azizu Azli, lecturer. And then pelabur hartanah, Ahyar Ishak dan juga Abang Henseng, Rizwan dia pun mengajar pasal investment dan capital, so orang-orang ni tak kisahlah ekonomi macam mana sekalipun macam sekarang ni kan, orang kata tak sesuai ajar pasal property so, tapi dia orang konsisten dengan mesej dia orang ialah tentang kesedaran kewangan, kan ok, kalau korang ada networking yang bagus, mungkin korang boleh belajar dengan bilionaire-billionaire yang ada kat Malaysia ni kan Uh, so ni adalah I top 10 tapi ni tahun 2016 nya kalau korang berminat. Okay korang boleh tengok dekat Forbes Malaysia 50 richest uh, nombor 1 sampai nombor 50. Uh, kalau belah kiri ni nama dia dan belah kanan ni ialah industri yang diorang terlibat. Okay kalau macam ni palm oil, shipping, property, robot proper corp, uh, kuek lengcan pun banking, property and then Ananda Krishnan, Telkom, Media, Oil Services. Casino pun ada Yang paling menarik Nombor 20 aku tengok Funeral services Yang aku tahu Funeral services ni Macam Nirvana ni Dia boleh kata property juga Sebab dia jual lot untuk Kubu Kebumikan korang punya Jasad tu kan Ni untuk nan bumi punya lah Boleh kata macam property juga kan Okay So Tengok balik slide show Kat sini aku dah ambil Setiap orang tu punya Industri Apa yang dia orang terlibat Dan ...aku listkan... ...property sebenarnya paling banyak sekali eh. Korang boleh tengok kat sini... ...property setiap orang yang... Uh, ...kaya dalam Malaysia... ...lebih kurang 19 orang. Ataupun... ...38% daripada 50 orang tu. Okay. So bermakna kat sini... Uh, ...ni just aku punya teori bahawa... Uh, kalau korang terlibat dengan property... Tak salah juga untuk korang... Um, capai korang punya why tu... Menggunakan property... Sebab diorang sendiri pun... Capai status millionaire dan billionaire... Menggunakan property... Bayangkan... Daripada... Banyak-banyak... palm oil... Oil and gas... Construction... Port media... Semua ni... Okay, property paling tinggi... Uh, sebab ada yang double industry... Dia orang buat business... Uh, 2-3 kan... Uh. So... Aku nak petik kata-kata Datuk Ruslan Abdul Hamid bahawa okey dia dia ni ialah seorang public speaker punya guru okey kau orang boleh search dekat Facebook dia kata semua orang boleh sukses bersama dengan mengikuti jejak orang yang telah sukses so macam aku cakap tadi lah kalau bilionaire-bilionaire ni semua boleh boleh um, capai apa dapatkan kekayaan melalui property tak salah juga korang dapat 4 biji property pun 5 biji property pun dalam portfolio korang dah boleh capai impian korang at least korang boleh bahagikan orang sekeliling keliling keliling korang kan Okay, so what yang akhir sekali what ha, benda ni aku rasa semua orang um, yang dah pernah beli property fahamlah benda ni so rumah jenis apa subsale ke baru ke freehold ke leasehold ke landed ke condo ke market sewa macam mana untuk pelajar ke ataupun untuk pekerja profesional ke macam mana dekat dengan LRT ataupun tidak lokasi Selangor atau KL so kebiasaannya orang fokus terbalik tau dia fokus pada apa benda yang dia nak beli dulu and then how macam mana dia nak beli Okay, mungkin bolehlah Belajar daripada sifu-sifu ke apa benda kan. Tapi bila dah, dah ada rumah tu. Tiba-tiba bila dah dapat kunci. Dia tak tahu apa yang dia nak buat. Sebab dia punya why tu tak ada. Contohnya. Dia tak tahu pun nak buat apa dengan rumah tu. Dia nak dapat yang cash flow ke. Tidak ke. Betul ke harga yang dia enter tu. Ha, belum tentu lagi kan. So aku tak nak korang tersalah. Beli property. Seperti banyak dah klien-klien aku sekarang agak susah juga nak nak dispose dia punya property sebab untuk pengetahuan korang kalau property yang korang beli tu betul tak kisahlah sama ada ekonomi elok ataupun tidak dia masih lagi boleh dapat positif cash flow itu terbukti ya eh, sebenarnya kalau korang beli pada harga yang betul korang boleh dapat so dengan syarat beli harta tanah yang betul lah Okay, so ni case tadi daripada klien aku sendiri Okey, kes nombor satu um, ada seorang klien ni beli kondo di Glenmary, Mary, okay, berstatus freehold RM600 per square feet. Okey, dia berjaya sewakan, sewakan by bilik sebab kawasan tu kawasan student. Tapi dia gagal untuk cover dia punya monthly installment dan juga dia punya maintenance. Dan dia minta aku tolong uh, buat research, boleh tak tolong jual at least cover dia punya cost ataupun untung 10 to 20% saja pun dia okey boleh terima. Malangnya tak berjaya. So, kes kedua pula, apartmen di Subang Bestari berdekatan dengan tempat student. Okey, lebih kurangnya macam yang pertama tadi. Sewa yang diminta, RM800 je. Tak banyak pun. In fact, dia boleh kurangkan kepada RM700. Uh, tapi sampai sekarang gagal untuk disewakan. Aku dah cuba macam uh, apa IKEA dah. Tapi macam market kat situ tak berapa nak okey lah. Okey uh, even dah ni nak dekat 6 bu 5 bulan 6 bulan tak ada orang kosong padahal 800 ni dia boleh kurangkan lagi 700 setengah dan kes yang terakhir sekali kondo di Batu 3 okay, kondo ni baru lagi dalam 2 tahun 3 tahun freehold uh, lebih kurang 500 per square feet okay, klien ni uh, berjaya sewakan tapi tak cover installment uh, tapi sekarang ni dia gagal untuk jual uh, So tu antara kes kalau aku berkesempatan di masa depan aku akan uh, Uh, detailkanlah uh, satu-satu kes ni so itu saja daripada aku semoga korang uh, mendapat sesuatu pada malam ni pada video kali ni dan hopefully kita boleh uh, jumpa di video akan datang pastikan korang tekan like subscribe dan follow channel-channel aku di Facebook dan sebagainya assalamualaikum salam sejahtera dan salam anak muda sekalian